Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, hari ini adalah kelas uh, kelas tu, uh, tutorial untuk topik 4. Kelas ganti lah kiranya tahun baru Cina. Okay, sebelum tu saya harap pelajar-pelajar sudah bersedia untuk ni. Untuk kelas ini untuk memberkati ilmu yang kamu belajar. Uh, baca doa. Okay, dipersilakan Haizik. Haizik daripada A2P3 bisel kan Buka mic tu. Aziz buka mic. Ad Hello dengar tak suara saya. Testing. Aziz. Um az Haizik dengar tak? Okey kalau tak dengar Haizik uh, Muhammad uh, Tengku Haji baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa insyur alaina min haza'in rahmatika ya rahman rahimi. Rabbi syahli sadiri wa yasiri amri wa lu'udatan bisani yafkaw kawli. Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil ahirati hasanah wa kina azabanar. Assalamualaikum Muhammad wa wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Okey, mungkin dia problem internet. Okey. Jadi kita nak mula kelas ya. Okey, pelajar-pelajar ni berada di Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Ada yang tempat dia internet okey, ada yang tak okey. So saya baca dulu siapa-siapa yang tulis kat sini ya. Kita ambil masa 3 minutes. Okay, daripada Dina Syakira. Assalamualaikum Madam. Okay, Waalaikumsalam. Lepas tu, um, Wani. Assalamualaikum Madam. Waalaikumsalam. Nabila. Nurul Nabila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adeline Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anis Awina. Assalamualaikum Madam <coughs> Waalaikumsalam dan Jaden Jaden ni Hafiz lah ya Okay Assalamualaikum Madam Okay Waalaikumsalam Dan Amirul Amirul Assalamualaikum Madam Waalaikumsalam Okay So saya nak mulakan ni ya Memandangkan ha saudara Haziq terkeluar Jadi tinggal Haziq Nama dekat-dekat ya Okay so saya nak start untuk topik ni. Okey, topik ni Topik ni kita dah belajar cost volume profit analysis, tapi kita belajar bahagian mana margin of safety and sensitivity analysis. Okey, sebelum ni saya dah ajar how to calculate break even point and how to plot the graph for break even point. So kita study for Subtopic margin of safety atau dalam bahasa Melayu ialah margin keselamatan dan yang bawah tu sensitivity analysis ialah sensitivity lah atau sensitivity ni mana perubahan-perubahan yang memberi kesan kepada profit. Okay now kita tengok apa maksudnya margin of safety ataupun margin keselamatan. Is the amount of sales can drop or decrease to before the company incurs a loss. Maksudnya dia adalah satu situation di mana jualan boleh jatuh bila jualan jatuh dia akan company akan incur a loss ataupun dia akan uh, dia apa uh, loss tu maknanya dia akan rugi dia berada di bawah uh, break even point. Okey kita akan tunjuk. Margin ni ialah jarak eh jarak between break even point dengan actual sales. Kita akan tunjuk the working in other words the excess of ex expected sales over break even point sales. Maksudnya kalau kita nak dapat margin of safety, actual sales mesti lebih besar daripada break even sales. Ingat ya break even break even point sales unit adalah the minimum point di mana dia tak ada untung dan tak ada rugi. Okay, a business operating with a positive margin of safety is profitable. Maksudnya kita akan kira margin of safety. So it depends on the actual sales. Actual sales tu kita compare dengan Hmm, apa tu actual safety kita compare dengan break even point. Okey, a negative margin of safety means the business making a loss, ataupun get loss, ataupun dalam bahasa yang biasa kita guna suffer a loss. Dia akan rugi. Okey, apa maksudnya? Itu maksudnya definition of margin of safety, the difference between actual sales ataupun expected sales with sales at break even point. Nah, kita dah belajar break even point adalah situation di mana satu titik unit jualan tu dia tak dapat untung dan tidak dapat rugi. Dan actual sale ni dia mesti besar daripada break even point. Bila dia besar daripada break even point, kita punya margin of safety selamat. So margin tu apa? Margin of safety maksudnya jarak antara actual sales dengan break even sales. Okay, let's say ni bila kita dah tahu dia punya definition ataupun the formula how to calculate margin of safety ataupun margin keselamatan, kita akan dapat jawapan dia. So, kita diberi actual sales. Actual sales kadang-kadang saya sebut actual, kadang-kadang saya sebut expected. Tapi apa-apa saja pun dia tetap dibandingkan dengan break even point. Break even point ni adalah unit sales di mana dia tak ada profit total revenue equals to total cost Okay, so kita tengok actual sales is 750000 manakala the break even sales ialah like 500000 so the different dia punya jarak between uh, actual sales dengan break even sales kita panggil margin of safety makin besar the actual sales ini 750000 tapi kalau kita buat 800 ribu maka makin besar the margin of safety. Tapi kalau dia punya actual sales sikit katalah 550 ribu so maknanya company tu berada dalam keadaan danger sebab dia punya margin of safety dia sikit dan different dia punya range. Ya? Okay kalau tengok apa maksud margin of safety pertama you must know the different between current sales dengan break even point ataupun break even point in sales unit. Okey, yang kedua, kejaya saya nak tengok. Hmm. Saya ada okey saya masukkan pelajaran kejap. Okey, terputus ya, Isaac. Alright. Tak pula cabaran ya. Okey, yang kedua ni It indicates the possible decrease in sales that may occur before the company incurs a loss. Maksudnya apabila decrease in actual sales, dia adalah warning bahawa the company will suffer a loss. Maksudnya actual sales tu berkurangan. Bila berkurangan-berkurangan tu, dia akan dapat rugi. Tetapi kalau the higher of margin of safety, maksudnya actual sale compare dengan the break even sale besar, maka the lower the risk of not breaking even and incurring a loss maksudnya nak nak berlakunya kerugian tu susah sebab ini akan berlaku kerugian sebab the actual sale dengan the break even sale dekat tapi kalau tinggi dia punya break even uh, sale compare dengan the actual maka the higher of margin of safety margin keselamatan dia nak memberitahu bahawa company tu selamat kalau dia punya uh, range tu kecil dia akan beritahu bahawa company itu berada dalam keadaan danger. Okay, the margin of safety you can calculate sama ada in terms of unit RM or in percentage. So ada tiga units RM or percentage. So kalau soalan this one dia akan tanya dalam assignment, group assignment. Kalau dia minta in terms of unit, you have to calculate dalam unit. Kalau RM, kita kena kira RM. Kalau percentage, percentage. Kalau unit tu, unit lah. Kalau RM tu kita ambil unit darab dengan selling price. Macam kita buat break even point. Kalau percentage tu dia ada formula. Okay so kamu tengok ni. Yang satu ni bila decrease ataupun the sales actual sales decrease. Yang ini kalau higher of margin of safety tu maknanya the actual sales compare dengan break even sale tu besar. Okay, this is the formula. So yang tadi saya dah bagi, the actual unit of sales tolak break even point sales in unit. So kedua-dua ni unit. Actual sales in unit dan break even point sales in unit. So kita akan dapat margin of safety. Atau you can calculate dalam RM. Actual sales dalam RM. Ha, kita pernah kira break even point dalam RM tu macam mana? Unit break even point darab selling price. Sama juga ini actual sales darab dengan selling price kita dapat RM. So you, you can compare the dua ni kamu akan dapat margin of safety. And the third one you can calculate margin of safety in percentage. So masuk per uh, percentage tu ialah atas tu kalau kita kira unit margin of safety in unit bawahnya kita ambil actual sales in unit kita akan dapat percentage. Tapi kalau di atasnya margin of safety in RM, bawah dia ialah actual sales in RM. Bila kita bahagi, kita akan dapat jawapan dalam percentage. So kadang-kadang soalan tu diminta semua. So kalau semua ni kamu kena ingat the formula. Okay, this is the example how to calculate margin of safety computation tu calculation ya. Yeah. Okay, dia bagi soalan break even point is 5,000 unit Actual sales is 7200 unit. Biasanya actual sales mesti besar daripada break even point. Bila besar tu baru ada margin of safety. And break even point in sales RM ialah 15500. Actual sales ialah RM22300. So you are required to calculate margin of safety dalam unit. So ingat dia margin keselamatan. Margin keselamatan tu adalah dia punya julat antara actual sale dengan break even sale. Tapi dalam unit. So dia punya jarak dia ataupun dia punya keselamatan dia ialah 2,200 unit. So kategori selamat lah sebab dia punya actual jualan dia lebih besar daripada break even sale. Break even point in sales unit. Okay yang kedua kita kira margin of safety dalam RM. So given in the question 22320 tolak 15500. So kamu dapat 6820. Itu dipunya dalam RM. Ataupun kita boleh ambil amount ni 2200 unit darab dengan selling price kita akan dapat jawapan yang sama iaitu 6820. And the last one kita kena kira dalam bentuk percentage. Kalau percentage tu kita ambil margin dia. Margin dalam RM bahagi dengan actual sales dalam RM. Ataupun margin of safety dalam unit 2200 bahagi dengan actual sales 7200. So kamu akan dapat jawapan. Okay jawapan ni for margin of safety you must record ataupun you must calculate dalam two decimal point. Kalau dapat 0.31111, so you must write down into decimal point. 0.31 ataupun 31%. Okay, now kita nak prepare the graph approach. That means you have to plot the curve, total uh, total cost curve. Ini kita dah belajar how to plot the total cost curve. Lepas tu total revenue curve. Uh, curve, ini pun kita dah buat for break even point fixed cost pun kita dah buat for break even point dan kita dah plot the break even point unit dan RM now kita tambah lagi satu iaitu actual sales dalam unit dan RM so kita boleh kira the margin of safety based on the graph sama so, ada unit or RM dan profit area atau pun shaded area bagian profit, total revenue is greater than total cost. So maknanya kuasaan profit tu di mana? Graph untuk total revenue is greater than total cost. Loss ialah total cost is greater than total revenue. So you can show the curve in the graph. Okay, ini biasa kita buat total cost kita start from fixed cost. Di sini adalah fixed cost bin. Based on the question Okay, lepas tu Total cost adalah The amount Fixed cost tambah variable cost Kita dah belajar cost behaviour Total cost dalamnya ada Fixed cost and variable cost So ini line ni fixed cost And ni adalah variable cost Okay, lepas tu This is the intersection Titik silang Titik silang tu di mana The total revenue equals to total cost. Dia adalah break even point dan profit zero. Okey bila total revenue is greater, yes, nampak ni graf total revenue ni lebih besar daripada total cost kita dapat profit area kuasa ni. Dan kalau total cost garisan ni graf total cost is greater than total revenue kita dapat loss. Okey kita plot the graph for break even point unit ni dalam unit dan ini dalam RM. Sekarang ni kita tambah actual sales. Actual sales mesti greater than break even point sales in unit. Baru ada margin of safety. So kalau kalau kita tengok dia punya range tu kategori selamat lah ya. safety tu margin of safety tu tu margin keselamatan. Dia nak tengok dia punya margin selamat ke tidak. Okay itu kita kira macam mana kita dapat 2,200. Okay kita dapat 2,200 ialah Uh, 7,200 actual sales tolak break even point sales in unit. Itu dalam unit. So kita dapat 2,200. And kalau kita nak kira dalam bentuk RM, the difference between actual sales tolak the uh, break even points dalam sales RM. Uh, ingat ya sales tu macam mana kira kita boleh guna 2,200 unit darab dengan Selling price Ataupun kita dah kira siap-siap The amount dalam bentuk RM Tolak kedua-duanya So maklumat tambahan yang saya nak tunjuk Dalam graph ni ialah Margin of safety dalam unit Dan margin of safety dalam RM Okay the next one Boleh tahu so nanti kalau keluar soalan tanya How to plot the graph And you must show Margin of safety dalam RM Ini jawapan dia And ini dalam jawapan unit. Yang pasti actual sales mesti besar daripada break even point sales unit. Okay. Macam mana kita nak improve the margin of safety? Maknanya actual sales mesti lebih besar daripada break even point sales unit. Okay. Yang ni dia kata increasing contribution per unit. Maksudnya sales unit lebih besar Ataupun bersih sales unit tu tolak variable cost, dia akan menunjukkan different contribution, contribution margin. kan Okay, apabila kita naikkan the selling price compare dengan variable cost, dia punya margin of safety lagi baguslah. Maksudnya tinggi lagi. Okay, then you have to lower the break even point. Dan kita ingat ya break even point ni adalah situasi di mana kita kena buat jualan yang minimum untuk mengelakkan rugi pada titik tersebut kita tak untung tak rugi kita dapat modal saja so macam mana kita nak uh, cepat sampai breakeven point kita kena lower the breakeven point mana bagus breakeven point tinggi ke 200 unit atau 500 unit 200 unit tu lebih baik kenapa sebab 200 unit tu adalah minimum jualan yang kita kena buat selepas 200 ke atas kita dah dapat profit Kata lagi satu tu pula 500 500 ni Kalau 200 unit tu kita jual sampai pagi Sampai tengah hari dah 200 unit ha, Kalau 500 unit tu mungkin kita kena jual Sampai petang atau malam Baru kita cecah break even point Selagi kita tak dapat 500 unit Kita berada dalam Keadaan rugi Maksudnya kita tak capai titik pulang modal Ataupun kita tak dapat balik modal kita tu Okay so Cara untuk mengurang atau meningkatkan the margin of safety kita kurangkan fixed cost. So bila kita kurangkan fixed cost kita punya contribution margin tinggi. Uh, fixed cost ni, fixed cost ni uh, kita ada buat pengiraan kan? Uh, contribution margin tolak fixed cost, contribution margin mesti besar daripada fixed cost baru kita dapat profit. Uh, itu kita dah belajar break even point. And you have to increase the actual output. Kalau kita nak berniaga lagi banyak jualan yang kita buat lagi banyak profit yang kita dapat. So the more you sell, the more profit you will get. Okay, this one kita dah masuk another topic, sensitivity analysis. Okay, bila sebut uh, sensitivity analysis dia berkaitan dengan uh, profit or loss yang relate kepada. Oh, terkeluar lagi haizi. Okey, untuk tajuk ni dia relate dengan apa? Dia relate dengan changes apa-apa changes yang berlaku sama ada dekat selling price, variable cost of fixed cost atau volume, apa-apa changes dia akan give an effect kepada profit dia memberi kesan kepada profit sebab tu dipanggil sensitivity analysis any changes of the cost atau volume dia akan bagi kesan kepada profit okay sensitivity analysis allow managers to see how various business strategy will affect how much profit the company will make and empowers manager with better information For decision making. Maksudnya apa-apa the changes for selling price, dia akan memberi kesan kepada profit. Dan bila apa-apa changes tu berlaku company, the manager can choose the best alternative dengan maximum the profit. So dia, dia nak buat decision, dia akan pilih the best alternative. Ataupun dia nak buat decision, dia akan compare break even point. Okay, sensitivity analysis kalau kita tengok kan uh, Show how the CVP model is a what if technique Okay ni baca sendiri pun tak apa maksudnya What happen to the Contohnya kan What happen to the profit If the sales price increase by 10% Maksudnya kalau sales price increase Profit akan berubah Itu nah, maksudnya sensitivity analysis Okay, how will profit change if sales volume decrease? Tadi increase selling price. Sekarang ni sales volume dalam unit decrease. So, bila dia berkurangan sales in unit berkurangan, what happen to the profit? Dia akan berubah. Amount dia akan berubah. Okay, another one. What is the new break even point? If variable cost decrease. Ini satu contoh juga. Kalau variable cost decrease, break even point akan ada yang baru kalau variable cost increase sebanyak RM20 break even point akan ada nilai yang baru itu dipanggil sensitivity analysis how will profit change if fixed cost increase ha, kalau fixed cost increase profit pun akan berubah so kalau kita tengok the item yang berubah tu apa selling price sales in unit variable cost and fixed cost. Apa-apa changes in this item, dia akan memberi kesan kepada profit. Okay, tengok yang ini. This is the first one. Changes in variable cost. Okay, changes in variable cost maksudnya ada perubahan dalam variable cost. Yang mana ada changes disebutnya. Okay, this is the new mana old variable cost. Ni variable cost yang lama, RM16. Ini selling price yang lama, RM20. Dan ini fixed cost yang asal. So amount ni RM20, RM16, RM16,000 ni kita panggil the old amount. Ataupun the actual amount. So ada changes. Changes dekat variable cost. Mana ayat dia? In order to increase the sales volume, Pongsu uh, RM1,900 plan to give away 10% commission of the selling price to the salesman. Maksudnya, ada 10% commission. Commission kepada siapa? Dia nak bagi kepada salesman. So, kita kena kira mm, commission berapa? 10% daripada selling price itu adalah variable cost. So, can you calculate break even point in unit? Um, ini kita kena kira break even point yang baru. Tapi before that you must calculate break-even point in unit yang lama. And the second one, the amount of sales that would be necessary to earn target profit. 15,000. So, kita ada target profit 15,000 ringgit. So, berapa amount sales yang perlu kita jual. So, kita kena kira. Mula-mula. Okay, this one is uh, calculation untuk contribution margin per unit untuk all variable cost. All variable cost dia berapa? RM16. Ringgit. So kita kira contribution dia macam mana? RM20 tolak RM16 kita dapat contribution margin is RM4. So this one is all variable cost. So bila kita kira, you have to calculate break even point. Just substitute in the formula. Fixed cost RM16,000 Target profit is zero and contribution margin per unit adalah empat ringgit. So bila kita kira kita dapat empat ribu unit. So this is the minimum sales yang kita kena jual. Kalau kurang daripada empat ribu unit kita akan loss. Kalau kita jual atas daripada empat ribu unit kita akan berada di uh, profit area. Okay. Now kita compare yang the new one. This is the old amount. Now, you want to calculate the new variable cost. Uh, ini penting ke kita nak kira old dengan new? Yes, sometimes this so will kita pilih which uh, which one the manager want to make decision. Dia nak ambil yang mana? Sama ada kita nak ambil old variable cost atau new. Okay, bila kita guna new, kita kira new variable cost. RM16 tambah commission. Commission formula dia 10% daripada selling price. So dia dapat RM16 uh, ni asal tambah RM2. So this is the new variable cost. So bila kita tolak kita dapat contribution margin is RM2. Okay now kita substitute the uh, the apa the amount fixed cost And the target profit is zero. Kita masukkan the new contribution margin per unit RM2. Bila kita kira, kita tengok break even point dia dah berubah 8,000 unit. So kita tengok comparison. Ni dia punya contribution margin dia dah berkurangan. Kenapa berkurangan? Sebab variable cost dia dah bertambah. Makin berkurangan contribution margin, maka makin sikitlah profit dia sebab contribution margin ni kita kena compare dengan fixed cost. Okey kita tengok the old one break even point 4000 unit kita kena jual 4000 unit. Dah bila kita ambil the new variable cost kita kira break even point 8000 unit. So company kena jual 8000 unit to break even. To break even tu maknanya kita nak dapat modal kita kena jual 8000 unit. Ha, contohnya saya bagi contoh lah kalau kita jual 4,000 unit 4,000 unit daripada pagi 8 pagi sampai 12 tengah hari kita dah berjaya jual 4,000 unit 12 tengah hari. Pukul 1 tu kita dah jual 4,100. Masa kita jual 4,100 tu kita dah dapat profit. Sebab this is the minimum sales in unit that you have to save in order to break even. Okey yang ini break even point dia lagi tinggi 8000 unit. Kalau yang ni pukul 12:30 hari kita dah break even after 4000 unit selepas kalau kita jual lebih daripada 4000 unit kita dah dapat profit. Tetapi ya ini kalau kita dapat 4000 unit kalau guna variable cost ni 4000 unit ni masih lagi rugi. Kita kena jual sampai 8 malam. 8 malam baru kita jual dapat jual 8000 unit. So, masa untuk menjual uh, sampai pukul 8 malam, maksudnya kita nak uh, uh, to break even dia ambil masa. So, mana yang untung? Kalau company diberi pilihan whether you want to take the old variable cost ke atau new variable cost, Jawapan dia mesti kita ambil yang ni sebab ini senang nak capai titik pulang modal. Yang ini dia ambil masa untuk capai titik pulang modal sebab dia kena jual sampai 8000 unit. Lepas 8,000 unit baru dia dapat profit Kena jual lebih daripada 8,000 unit Baru dapat profit Itu siapa yang buat decision uh, The manager Manager akan pilih yang mana uh, Of course dia akan pilih Break even point yang rendah 4,000 unit Okay this is another example Yang kita ambil kira tadi Okay kalau kita guna all variable Alter eh? kita dapat sales unit 7750. Bila kita jual 7750 unit kita dah dapat profit 15000. Ah ha, jual banyak ni je. Tetapi kalau kita ambil new variable cost nak dapatkan profit 15000 kita kena jual banyak. Ha, bila kita dah jual 15500 baru dapat 15000 ringgit profit. Uh, man, kalau company dia nak buat decision mana dia nak uh, kalau dia nak cepat untung 15000 dia jual sikit je jual sikit dah dapat untung yang ni jual banyak-banyak banyak sampai 15000 baru dapat untung yang sama untung sama tapi the amount yang dia dapat tu yang ni dia jual sampai tengah hari dah dapat untung yang ni dia kena jual sampai malam sebab banyak baru dapat untung uh, so dia kena pilih yang mana bagus whether you want to use all variable cost atau new Okay, ni kamu tengok variable unit sales to earn target is uh, ni 7,750 unit. Manakala and another one ialah kita kena jual 15,500 unit. So the company must sell more unit to earn target profit 15,500. Maksudnya dia kena bekerja keras untuk menjual 15,500 untuk mendapatkan profit 15,000 lima ratus ringgit. Eh ni sebenarnya sama. Ni, jawapan ni sebenarnya ni lain eh. Dia kena jual lima belas ribu lima ratus untuk dapat profit lima belas ribu. Ha ni tersilap ni. Okey. Okey ini kita tengok perubahan. Changes in fixed cost. Ha kalau tinggi lagi fixed cost dia tu maka makin kurang profit. So yang mana bagus? fixed cost yang tinggi atau yang rendah kita biasanya kita ambil fixed cost yang rendah. Okey yang ni Pongsu Senia Berhan consider, considering a proposal to spend an additional 5,000 on advertising. Maksudnya dia nak tambah the new dia nak tambah the new fixed cost. Tambah lagi. So new fixed cost kita kena tambah 5,000. Daripada yang asal kena tambah lagi 5,000. So the selling price per unit and variable cost per unit are unchanged. So yang berubah hanya fixed cost. So can you calculate break even point? Okay kita tengok ya kita kira break even point bila ada perubahan pada fixed cost sahaja. And selling price dan variable cost unchanged. Yang kedua kita nak kira amount of sale apabila kita jual untuk mendapatkan 15,000 profit. Okay now Kita tengok this is the new fixed cost Old fixed cost berapa? RM16,000 The new fixed cost ialah RM21,000 Macam mana kita dapat RM21,000? Because you have to add RM5,000 for advertising Okay bila kita kira break even point Formulanya RM21,000 Fixed cost, the new fixed cost bahagi contribution margin. So break even point dia bertambah 5250. Maknanya peniagaan kena jual minimum 5250. Kalau dia tak sampai to, not to break even at this point dia akan rugi. Ha, tadi yang mula-mula tadi 4000 unit kan. Sekarang ni kalau kita tambah fixed cost company kena usaha lebih kuat untuk jual RM5,000 250 unit berbanding dengan all fixed cost. So bila kita kira the sales volume, kita dapat sales volume menggunakan new fixed cost, the amount is 9,000 unit. Ha, berbeza tadi dengan yang all fixed cost. Okay, now kita tengok the selling price. Selling price ni berubah. Maksudnya hanya selling price je berubah yang lain tu kekal maknanya variable cost kita ambil yang all variable cost fixed cost pun kita ambil all fixed cost dan kita kena decrease the selling price maksudnya harga jualan dikurangkan so sebenarnya perniagaan yang bagus ialah kita kena tinggikan harga jualan so apabila kita kurangkan harga jualan maknanya dia sometimes dia tak boleh cover fixed cost kan ataupun nak cover fixed cost tu mungkin agak susah. Okay, now you have to calculate break even point in units and another one you have to calculate the amount of sale. Sama je, profit dia sama je RM15,000. Tetapi amount of sale dia berubah. Kenapa amount of sale dia berubah? Sebab dia berubah dalam selling price pula. Okay, kita tengok. Okay, the selling price, the old one ialah RM20. RM20. So kita tengok this is the old one. Break even point kita dapat 4,000 unit. Kita dah kira sebelum. This is the old selling price. Dan sales volume yang kita nak kita jual untuk dapat profit 15,000. Profit 15,000 kita kena jual 7,750. This is old selling price. Profit kekal 15,000. Tapi unit jualan dia 7,750. Okay sekarang kita compare the new selling price mana new okey ni dia formula dia dia decrease decrease tu maknanya RM20 darab tadi 100%. 100% darab 20 kita dapat sekarang ni kita kurang 10%. So tinggal 90%. So 20 darab 90% kita dapat RM18. Atau kita boleh kira cara macam ni RM20 tolak 10% daripada 20 sama juga kita tolak dapat 2. So dapat 2, jawapan dia 18. So kita boleh kira sama ada cara yang the first one or you can calculate tolak sebab dia decrease kan. Kalau decrease kita kena tolak 10% tu. Yang ini pula kita dah tolak siap-siap. Daripada 100% kita tolak 10%. So ada 19%. And 90%. So bila kita kira the break even point dia menjadi 8000. Maknanya the company have to work hard to to sell the minimum unit iaitu break even point 8000 unit dan kalau kita kira sales volume dia adalah kita guna the amount yang baru ni macam mana kita dapat amount yang baru tu 18 ringgit selling price the new one tolak the old variable cost 2 ringgit tapi kita nak uh, kita ambil apa kita ambil selling price yang baru bila kita tolak-tolak kita dapat sales volume 15500 Maksudnya kita kena jual 15500 baru kita dapat untung um, kalau kita nak tanya mana bagus selling price yang lama ke yang baru jawapannya selling price yang lama sebab RM20 tu lebih tinggi nilai kalau kita compare this one pada selling price RM20 harga lama kita punya break even point is 4000 Nampak tu 4,000. Tapi bila kita reduce the selling price, kita punya break even point 8,000. Okay, kalau ditanya mana, kalau company nak buat decision yang mana dia nak buat, dia akan jual with the old selling price sebab kita nak capai minimum sale hanya 4,000 unit saja. Tapi kalau kita reduce the selling price, perniagaan, the company, dia kena work hard to sell 8,000 unit. So, dia ambil masa untuk jual 8,000 unit baru dia dapat cover cover modal. So, bila dia jual 8,500, dia dah dapat profit. So, dia kerja kerja keras lah maksudnya lah ya. Okay. Itulah dia perubahan pada pertama variable cost. Lepas tu fixed cost and selling price. Apa-apa perubahan tu dia akan men dia akan memberi kesan kepada sama ada sales in unit atau profit. Okey. Ha ni boleh tak dia orang ni? Ada tak dia orang ni nak jawab? Hmm, ada je kan? Boleh jawab kan? Okey, siapa nak jawab? The break even point is where A total sales equal total variable cost. Break even point tu. Break even point adalah satu titik di mana saya ada sebut kan titik tu di mana dia tak dapat untung, tak dapat rugi. Margin of safety, eh margin of contribution margin equals to total cost. So apa jawapan dia? Jawapan dia B. Okay. Contribution margin equals to total fixed cost. Contribution margin tu apa? Sales tolak variable cost. So bila sales tolak variable cost, dia dapat contribu uh, contribution margin. Dan dia terus sama dengan total fixed cost Dia tak ada untung Tak ada untung, tak ada rugi Itu disebabkan tak ada untung, tak ada rugi Kenapa? Sebab dia equal Tapi kalau contribution margin More than total fixed cost Kita akan dapat untung Okay, this one pop quiz 2 Contribution margin Contribution margin saya beritahu Sales tolak Sales revenue tolak variable cost So jawapan dia D Ha, ini kita kena tahu eh. Sebut je contribution margin Dia adalah margin sumbangan Amount yang perlu disumbangkan Untuk uh, cover Fixed cost Untuk cover Cover tu maksud untuk Agihkan lah fixed cost Dia punya amount tu kena agihkan Supaya kita dapat bayar fixed cost Okay pop quiz 3 ni Fixed cost are 3 million And the unit contribution margin is 150 What is the break even point? Okay, siapa nak jawab? Kalau siapa nak jawab dekat um, soalan Boleh jawab, saya baca Tadi Hanis Awina ni dia jawab soalan D Tapi ni saya rasa Itu soalan sebelum tu kot ha, nah, ni jawab, Oh ni jawapan D kot ha, ah, Yelah kot ni jawapan dia Okay, jawapan dia D betul 20000 unit senang je kita guna formula mana 20000 medium ah ya bagus betul kita boleh kira guna contribution uh, contribution margin method so kita gantikan fixed cost 3 million Lepas tu kita masukkan contribution margin 150 kita akan dapat break even point so saya gunakan Uh, contribution margin method. This is the fixed cost and the profit is zero bahagi dengan contribution margin. Contribution margin tu kita dah dapat. Dia dah bagi dalam soalan. So kita dapat break even point 20,000. Okay the next one. Game company limited sales children's toy for 60 ringgit each. Variable cost are 40 ringgit per unit. So maknanya selling price ialah RM60 per unit, variable cost RM40 per unit, fixed cost RM120,000. Berapa sales are needed to break even? Okay, bila disebut dia to break even ialah untuk titik pulang modal. Maknanya dia tak untung, tak rugi. Dia hanya dapat modal dia balik. Ah, ha, siapa nak jawab? Okay, saya tengok komen jap. Komen dia bagi jawapan uh, Nurul Azwani di... Iman Nabiha di Mariam di Adlin Khadijah di ini yang mana soalan kot ni kot maksudnya ini soalan lain ni Okay, soalan terbaru ni Okay, Amirul jawab D ha, Siasat saya rasa soalan yang tadi kot tapi jawapan yang ni bukan D rasanya hmm. Mariam Habibah jawab C Okay. Hanis Awina jawab C ha, ni baru rasa betul lah kot ha, jawapan dia memang C tadi yang D tu soalan question iman Nabi apa jawab C. Adlin Khadijah jawab C. Amirul jawab C. Okey. Betul. Yes, very good. Kenapa dia C? Kita substitute. Ha, nanti madam kita nak guna equation ke atau contribution method? Kalau saya sesuka contribution method, you just substitute the amount in the formula. Kalau equation tu kita kena expand. Dah expand tu kita simplify. Dah simplify baru dapat jawapan. Yang ni kita masuk je. Substitute fixed cost. Lepas tu break even point. Bawa break even point lah. Like, contribution margin per unit. Kita dapat 6,000 unit. Dan daripada 6,000 unit ni kita darab RM60 is selling price. So kita dapat RM360,000. Bagus. Ha, ni soalan. Okay soalan yang ni. Ini ha, ni mencabar sikit kot. Okay, so alat dia. Uh, PlayStation Company Limited sales MP3 players for RM60 each. Okay, ni adalah unit jualan. Variable cost are RM40 per unit. Itu adalah variable cost per unit. And the fixed cost total is RM120,000. How many players must company sell to earn net profit. Uh, so maksudnya kita nak kira sales in unit tapi profitnya dia dah bagi in the question. Two hundred. ni senang. Kita substitute the amount. Two hundred and eighty thousand. So what is the answer? Saya tengok jawapan. Ada tak siapa yang nak bagi jawapan? Dua puluh ribu unit madam. Hmm? Dua puluh ribu unit. Jawapan dia. Okey betul. Okey pelajar dalam studio dah jawab 20,000 unit. Kesebaca, hmm, Hanis Awina jawab A, 20,000. Iman Nabiha pun jawab A. Okay, ada dua orang jawab. So, uh, Hazwani jawab A. Amiro jawab A. Okay, betul? So, the answer is A. 20,000. Kita substitute the amount for selling price, variable cost, fixed cost in the formula. So, bila kita dah ni, kita simplifykan juga. So, terus dapat 20,000 unit. Ini soalan ni direct je. Sebab apa direct? Dia dah bagi item-item in the question, the amount in the question. Kita hanya masuk the amounts in the formula. Okay. Okay soalan ni produce table lamb the selling price is 20 and the variable ni senang ni direct je kan variable cost 8 ringgit per unit fixed cost are 4000 800 yang ni pun kita just substitute in the formula kita kira break even point. So kalau disebut break even point that mean profit is zero. So ada siapa nak jawab? Okay saya baca mm, jawapan orang. Ini jawapan ini jawapan yang tadi ke jawapan baru ah? Ha? Mm. Okay jawapan barunya. Okay jawapan baru. B Hanis, medium. B. Hmm. Hanis Awina B. Aziz jawab B. Okay. Iman Nabiha jawab B. Okey betul. Amirul jawab B. Okey betul. Okey macam mana kira 400 kita substitute using contribution margin so this is fixed cost tambah profit is zero tak payu this bagi dengan sales per unit tolak variable cost per unit 400 so kita dapat 400 Okay then last Ni saya rasa last kot ha, Ni soalan ni kita ha, Ni soalan ini lain sikit At the break even point Ni break even point ya, dia bagi 2000 unit Tu maksudnya sales in unit Pada titik pulang modal Ialah 2000 unit Variable cost if 55,000 And fixed cost are 35,000 ha, Dia bagi variable cost 55,000 ya ha, Biasanya dalam soalan Biasanya dia bagi apa variable cost per unit tetapi dalam ni dia bagi variable cost. How much is the selling price? Ha, ni kena kena fikir sikit. Ha, kena fikir di luar kotak lah. Sebab biasanya saya ajar variable cost per unit. Tapi dalam soalan ni dia bagi variable cost. So, What is the selling price per unit? Ah biasanya kita kira selalunya selling price per unit dia bagi selling price per unit tolak variable cost per unit kita dapat contribution margin. Tetapi dia bagi kat sini break even point 2000 unit, fixed cost 35,000 ringgit dan variable cost 55,000. Siapa nak jawab? Okay saya tengok dekat comment. Uh, hmm Mariam, Habibah, dia jawab. A. Uh, ah, Mariam Habibah baru jawab. E, hmm. A. Ada lagi? Okey, kalau tak ada, hmm, saya tunggu satu, dua. Ha, ah, sesiapa dalam dalam studio nak jawab? Hanis Awina jawab C. Oh, ya. Seorang jawab A, seorang lain. Seorang jawab C. Ada lagi nak cuba? Ha, ah, soalan ni dia lain sikit sebab kita kena kira selling price per unit dan dia tak bagi variable cost per unit dia bagi adalah, adalah variable cost okey ada lagi cuba saya tunggu lagi sokok uh, seorang dalam komen ni uh, Mariam bagi A Hanis Awina bagi C Mariam p 4 Hanis A2P3 Dua-dua uh, perempuan. Lelaki ada nak cuba tak? Nak juga saya tengok pelajar lelaki kan. Uh, pelajar lelaki daripada A5P4 A5 dan A2P3. Ada? Hmm, Okey tak ada. Fatihah jawab A. Hanis Awina tadi dia jawab C sekarang dia tukar A. Iman Nabiha A. Okay, now I will Hazwani A. Okay, kita tengok. Nah, soalan ni dia lain sikit ya. Hmm, dia lain sebab dia tak bagi variable cost per unit. So you have to calculate. Okay, saya nampak seorang di nama. Ah, ha, Amirul jawab A. Okay, kita tengok. Jawapan dia A. Hmm, macam mana dapat A? Okay. Sales in unit. Ni ya. This is fixed cost. Dan ini adalah selling price per unit. Dan this is variable cost per unit. Bila kita kembangkan, dia bagi sales in unit 2,000. Bila kembang-kembangkan, kita akan dapat uh, 2,000 selling price per unit tolak variable cost. Variable cost ni dah bagi. So kita dapat 35. So kita ambil selling price per unit yang 55,000 ni kita bawa ke sana jadi tambah. So 35,000 tambah 55,000 dapat 90,000. So kita nak cari selling price per unit. 2,000 ni kita bahagi bawa ke bawah. So dapat 45 ringgit. Saya rasa dah habis kot. Oh ada lagi lah. Eh ada lagi. Ah, ha, saya rasa ni ikut last kot. Hmm. Okay siapa nak jawab ni ya? Lens Beri Manufacturing Product. Matthews table lamp. Okay, the selling price ialah RM20 per unit. The variable cost is RM8 per unit. Fixed cost are RM4,800. If Lansbury sells 30 more units beyond break even, how much does profit increase as a result? Okay, soalan ni memang challenging sikit. Ha, kalau kamu dapat jawapan ni, ha, maknanya kamu faham lah soalan ni. Ha, dia bagi selling price. Ha, ni kata, dia, dia Soalan ni dia luar biasa sikit. Dia tak sama macam yang biasa saya bagi jawapan. Dia tak sama ya. Dia berbeza. Ayat yang mana berbeza tu? Tu, if Lansbury sells 30 more unit beyond. Beyond break even. Maksudnya dia jual lebih 30 unit daripada break even so you must calculate break even dahulu what is the break even point dalam sales a unit lepas tu baru kamu boleh kira profit based on new sales unit jualan baru unit jualan baru tu ialah break even point unit tambah 30 dan bila kamu tambah 30 tu kamu akan dapat nilai profit tapi kat break even point dia adalah zero. Okey siapa nak jawab? Saya bagi 3 minit. Hmm, oh, dia, ni ni yang jawapan tadi ke jawapan lama ni? Ni jawapan lama tadi kan. A. Okey, untuk, untuk hmm, Siapa nak bagi jawapan? Soalan ni step pertama kamu kira break even point dalam unit. Okey, bila dah dapat break even point dalam unit, profit zero ya. Eh? Kamu tambah break even point tambah 30. So bila kamu tambah 30, kamu dapat sales unit yang baru. Dan sales unit yang baru tu equals to fixed cost tambah profit bahagi dengan contribution margin. Profit adalah unknown. Hmm kamu akan dapat jawapan the profit. What is the answer? Okay, ada siapa dapat? Tak? Ini tadi saya ni jawapan lama kot kan? Kau jawapan yang baru? Eh, dia tulis ni A. Hmm. Ini jawapan yang kuis yang tujuh kot. Kuis yang lapan ada nak bagi jawapan? Ha, yang studio, yang berada studio ada nak bagi jawapan? Haizik? Hazik ada Hai, Dua-dua H-H. Okey, saya saya bagi jawapan ya. So, ke dia orang jawapan di A tu yang jawapan lama kot. Eh, orang ikut yang tadi ikut jawapan ni. Siapa nak keliru? Adakah kamu bagi jawapan A untuk ni? Ini pun A juga jawapan kan? Ah? Ini ni question. A ni jawapan dia A juga. Okay. So saya dah kata tadi kan mula-mula kita kena kira break even point Break even point fixed cost bahagi dengan selling price tolak variable cost The profit is zero Tapi soalan tu dia kata sales unit yang baru adalah 30, you have to add 30 beyond break even point So ini adalah sales yang baru Dan bila kita tambah 30 kita akan dapat amount profit But you have to calculate So kita Profit is unknown figure. Kita substitute fixed cost, substitute the contribution margin per unit. So kamu akan dapat jawapan dia 360. Okay, habis. Okay, ini saja untuk hari ini. Hmm, jadi... Saya harap kamu faham soalan ni sebab ini adalah topik 4 dan topik 4 ni kira dah habislah tajuk ni. Dan saya pun tak nak uh, buang masa. Saya rasa setakat ini saja untuk hari ini. Oh ni jawapan baru. Oh ni jawapan baru ya. Yeah. Oh, dia kata ni jawapan baru madam. Oh, ya yeah, ke? Okay, saya tunjuklah siapa yang tunjuk jawapan baru. Uh, ni jawapan di A untuk uh, Nurul Azwani A. A. Anirul. Han Anis Uh, winner A uh, dia kata jawapan baru yelah uh, kan sebab jawapan topik apa nombor 7 pun A nombor 8 pun A ok bagus so siapa yang dapat faham very good dan topik ni sangat senang kalau kamu faham the break even point apa dia punya tajuk yang penting break even point uh, margin of safety and uh, sensitivity analysis and then you must know how to plot the, the graph Okay. So kita habiskan hari ni. Tadi siapa baca? Haziq baca doa ni. Ya? Sekarang penutup Haiziq. Okay, kita jumpa lagi. Okay, Haiziq baca doa penutup. Mic. Hmm, dia dia tak buka ni. Okay, mana? Subhanakallahumma wa biham jika asyadu an la ila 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 atatafika wa tu bilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana al-fus ila lazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilhaq wa tawasaw Tu tangan siapa tu saya nampak tu. Tak saya nampak tangan uh, tu. Ada dua tangan kat sini. Mesti Rafiq. Eh? Okay sampai situ saja. So kita jumpa lagi. Sampai sini. Okay bye semua. Assalamualaikum. Bye.